kita promotion. Okay. Kita nak tunggu kejar, guys. Okay, makan ubat dulu, guys. Jom. Okay, kita dah masuk dalam kereta, guys. Dah masuk dalam kereta. Okay, alhamdulillah. Ni biasa ni kita run kita punya video tengok. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang dan kembali ke Karisma Channel. Kepada anda yang baru mengikuti channel saya ini, alhamdulillah, terima kasih. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Tekan butang loceng untuk notifikasi terkini daripada channel ini. Terima kasih kepada anda yang sudah bersama dengan saya selama ini dan menyokong perjuangan saya hari demi hari, alhamdulillah. Baik, guys, tadi kita nak buat short snap semasa kita turun dari rumah sampai masuk lift dan keluar daripada apa semua tu lah. Nak buat sikit-sikit lah macam tu. Tapi malangnya bila kita turun, ada orang yang kita kenal dan kita punya jiran, kita bercakap lah dengan dia. Jadi itulah, video ni tak jadi, terus masuk ke kereta. Baik, alhamdulillah. Tak apa, tak apa. Lain kali. Bukan rezeki kali ni. It's okay. Baik, hari ni bersamaan dengan 20 Disember 2022 dan hari Selasa, 20 Disember hari Selasa, kita masih berada di pekarangan rumah, baru saja start kereta. InsyaAllah kita nak on kita punya just grab lah. Report ni pun dah mula nak lagging. Baik, beberapa hari yang lepas saya pun tak on. Semalam Isnin pun saya tak dapat nak on, ada kerja nak buat. Jadi hari ni saya nak buat saya punya just grab. Malangnya kita punya duit dalam ni hari tu tak banyak juga. Sudah semestinya kena potongan pinjaman kita lah. Tengok, nasib baik kredit wallet dia reservekan RM15 tu. Ada bagus juga lah kes-kes macam ni kan. Memudahkan kita untuk restart balik. Dia nak apa nama, dia nak tie kita ni, dia nak ikat kita. Pandai juga Grab ni. Okay, alright, dia nak ikat kita, guys. Semalam saya dah cek ada tak update dan sebagainya. Kenapa kebelakangan ini saya punya aplikasi di telefon ini sudah tidak mendapat sebarang update. Pelik juga update untuk Grab Driver apps ni. Yang saya heran lah, kenapa jadi begitu. Baik, dengan RM15 itu kita nak on. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, dah dia minta muka. Kita bagi dia muka dulu, guys. Kita bagi dia muka dan kita on. Jam sekarang pukul 10.08 minit pagi. Bismillahirrahmanirrahim. 10.08, kita berada di pekarangan rumah. InsyaAllah mudahan mendapat ping. Mendapat ping. Kereta betul-betul kotor lah, guys. Apa saya nak buat dengan kereta ni? Mungkin saya siram air ya. Tapi saya malas nak lap-lap lah. Tengok kalau ada orang dekat tempat siram air. Kalau tak ada, kita siram. Buang sikit dia punya debu-debu. Okay, let's go. Orang biasanya parking reverse macam ni. Saya parking ke dalam. Jadi bila saya mulakan vlog, jadi orang tak tengok lah, senang sikit. Sementara kita tunggu ping, tengok ada orang tak. Oh, ping dah masuk pula, guys.
Tak sempatlah kita nak siram. Okay, insyaAllah kita terus layan ping. Klinik Akashah Jalan Duta Mas Seroja. Okay, ini dekat Sekambut SPPK punya kedai. Okay, GrabPay RM7.20, net RM9. Dia punya GrabPay Verdana. Alright, let's go. Verdana atas ni saja, sebelah kiri. Wah, mereka buat jalan lagi guys, baguslah. Teruk jalan kita di sini. Okay, mereka buat jalan lagi. Terima kasih abang-abang buat jalan ni. Terima kasih, terima kasih. Let's go. You've arrived at your destination. Okay guys, kita drop off customer dekat Verdana. Kita drop off GrabPay RM9. Close. Submit. Surau Desa Segambut. Cash RM30.30. Pergi ke Dataran Sunway Kota Damansara. Sangat confused nama tempat. Dataran Sunway Kota Damansara. Making okay. Turn on Jalan Duta Mas Melati. Tak apa, let's go. Construction sini tak pandai habis guys. Cadangan pembangunan 552 unit pangsapuri lagi. Aduh. Cadangan ni. In 100 meters, turn left on Jalan Duta Mas Raya. Tak pandai habis. Let's go. Menara Duta 2. Menara Duta. Pondo banyak. Jalan satu je. Pondo banyak, jalan satu je. Desa Segambut ni naik nama dia Surau Al-Muklisin. Oh, Desa Segambut lah ni. Tunggu dalam ni kah? Surau Desa Segambut. Oh, macam bukan sini lah dia ni. Mungkin kat luar. Dia orang ni tak pedulikan saya langsung. Okey lah, tak apa, kita turun lah. Ui, mana ini customer guys. Jam dah 10.26 dah. Mana ini customer. Hello. Ya, yeah, hello. Hello bang. Abang, saya sudah tekan salah itu alamat. Sebenarnya saya dekat nombor 6 Jalan 4/60A. Jalan 4/60A. Dekat sini ya, dekat ni. Okey, okey, okey. Saya cuba cari ya. Taman Desa Segambut. Okey, okey. Nombor 6 Jalan 4/60A, Taman Desa Segambut, dekat saja sini. Sorry ya. Okey, okey. Okey guys, kita drop off ni customer ni dekat dia nak pergi salon tu, salon tu lah the way. Okay, cash RM3 tol, RM33.30. RM3.
submit. Oh, kita belum ada ping baru ya. Kenapa lah kita rasa mau kucil nih. Aduh, tak ingat saya mana ada filling station Kota Damansara. Ah, kalau begitu kita off dulu lah. Guys, West ni memang pelik-pelik guys. Ini dia panggil saya U-turn untuk pergi Petronas. Petronas depan sana kan. Tengok Petronas ada yang kita lalu sini. Ya Allah, kenapalah kau West? Kalau paling dekat itulah paling dekat. Lain kali saya tahu sudahlah yang mana lebih dekat. Payah, payah. You've arrived. Destination is on your right. Payah kita kena waste ni. Habis tayar dia ni. Okay, kita tumpang kucil dekat ni Petronas. Okay, dan kita pun terpaksa pergi beli air kopi tarik untuk pecahkan duit RM50 tadi dia bayar saya. Awal-awal dah kena. Alhamdulillah tak apa. Okay, jom kita teruskan perjalanan untuk hari ini. Bismillah. Okay, apa ni? Safety checks. Alright, safety checks. Okay, 19.5 earnings 31.20 sen. Ada 2 booking sudah. Alhamdulillah. Demand surcharge. Boleh tahan lah pergi Kota Damansara ni tadi. Alhamdulillah. Sekarang kita tengok wallet ni. Tengok, oh, RM8.70. Bagus kita top up. Habis di transfer ke credit wallet. Okay, nantilah kau potong. Janganlah potong dulu. Apa boleh buat lah. Nantilah potong ya. Bismillah. Okay, jom kita tunggu ping sambil kita minum kopi tarik. Belum sempat minum, ping masuk. Alhamdulillah. Aduh, RM6 Grab pay. Hai, berapa kilometer ni? Let's go. Turn right. Okay lah. Kan senang kalau dia bagi saya Petronas ni tadi. Tapi dia bagi saya Petronas ni pula. Kota Damansara 2. Kita terpaksa U-turn lagi. Apa boleh buat. Nah, inilah dia Petronas. Turn left on Jalan Teknologi. Then turn right. Turn right. Then turn left. Turn left. Then turn right. Right. You've arrived at your destination. Okay guys, kita drop off customer dekat sini, gugusan Dedap blok 7. Okay, drop off. Ah, tu dia tadi dari hospital. RM6 lebih. I'm on my way. And Cop Abdul Aziz.
Dia nak pergi setapak. Okey. GrabPay. RM28 GrabPay. Okay, let's go. Macam-macam. And Cop Strand Mall. Turn left. And Cop Strand Mall. Tak pernah pergi sini ya. And Cop Strand Mall. At your destination. And Cop Strand Mall. Strand Mall. Okay. Okay, kita drop off customer lah dekat ni. 27 Lorong Wangsa Perkasa ni. Drop off. RM2.10 lah. Dia cakap masukkan lah RM6 ke RM7 ke. Alah, tak biasalah kita macam tu. Okay, kita ada ping back to back. Cuma tak tahu dekat mana ni. RM9.60. RM12 pergi Ampang Point. Okay, jom. Oh, dia Jalan Wangsa Perkasa 7. Kawasan perumahan. Tengok anjing kotot. Anjing kotot. Jalan Wangsa Perkasa. Wah, oh, yang warung-warung macam ni lah kita suka, guys. Tepi jalan. Warung. One. Right on Jalan Wangsa Perkasa 1. Okay, kita drop off customer ni, makcik ni. Cash RM12. Jom. Okay, next, back to back. In 100 meters, turn left on Jalan Mamanda 5. Kawasan Ampang Point. Oh, macam tu. Dia tadi nak turun dekat belakang, bukan dekat depan. Tapi saya tengok depan tadi pun ada construction juga. Turn left on Jalan Ampang. Turn left on Jalan Ampang. Ampang Point. Turn right on Jalan Sadi. Eh, ping ni pergi mana? Ampang Putra Residency. Cash RM7. Hanan Medispa Ampang. Oh, macam ya. Okay, let's go. Turn right on Jalan Sadi 1. Turn right on Persia Putra Sulaiman. Grab pick up, block
Blok E ya. Oke okay guys, kita drop off customer kita nih dekat kawasan ini ya, Hanan Medispa Ampang. Oke okay, dia bayar guna QR tadi, alhamdulillah. Tapi kita masuk guna touch and go, so kita kena keluar nih. Mudah-mudahan tak ada cas. Mudah-mudahan tak ada cas. Sehingga pun duit tak banyak dalam ni. 0.00, alhamdulillah RM9. 9.92. Okay, ping masuk guys. Jalan Memanda Ampang Family Mart. Sikanda Pelita pergi pergi klinik Gomez. Cash lagi. Okay, let's go. In 300 meters, turn left on Jalan Memanda. Jalan Memanda, Memanda. Dah satu. Jalan Memanda. In 100 meters, turn left on Jalan Memanda 8. Left on Jalan Memanda 8. Memanda. Then turn left on Lorong Memanda 1. Pusing kita kena dia guys. You've arrived at your destination. Gila lah kereta putih tu tadi, dia nak masuk parking. Dia main reverse saja. Aduh, kita drop off customer ni dua orang ni dekat ni poliklinik Gomez. Aku pun tak tahu kat mana. Cash RM11 dan ini dari poliklinik Gomez juga. Poliklinik Gomez depan lagi. Di sana sini. Okay guys, kita drop off customer ni dekat Ampang Point. Cash. Cash, cash. In 100 meters, turn left on Jalan Memanda 5. Back to back, eh? Oh, pusing-pusing kita ni. Dia dekat sana. Sana. Wow, pusing-pusing. Tengok pusingnya.
pusing sini, pusing sana, pusing sini. Ah, pusing. Nak pergi sebelah kanan je. Eh, pusing, pusing ya. Destination. Nah, pandai pun kau arrive. Pandai pun kau arrive tu. Okay, kita drop off customer. Oh, muka dia risau saja muka dia. RM9 cash. Ada back to back lagi ni. Ada back to back public bank. Mau pergi Warisan City View Apartment. Pelik eh? Ampang. Lepas tu dia cakap ceras. Mana ni? Mana jalan Wawasan 2/1? Mana tempat ni? Ampang. Ampang bah ni. Baik, kita drop off customer dekat Warisan City View ni. Cash RM10. Dan guys, saya off lah. Saya off. Saya nak cari stesen minyak. Saya nak kucil. Dan saya nak pasang MD lah. Penat dah. Nak pasang MD. Jom. Okay, sana TRX. Sana PNB Mereka 118. Kita nak pergi sana. Penat juga dah guys. Kita nak cari stesen. Kita belum pasang MD lagi. Okey lah. Alamak, stesen tu sebelah kanan pula. Aduh. Kalau tak silap ada satu stesen dekat sebelah kiri ni. Dewan Bahasa. Mudah-mudahan ada lah. Ada guys, ada guys. Petron, alhamdulillah. Okay, kita nak top up minyak juga. Shell pun ada. Okay, alhamdulillah kita dah top up minyak dan juga kucil di Petron. Jalan apa ni? Jalan apa ini? 400 meters. Exit to Jalan Sultan Sulaiman. Janganlah pergi jalan tol. Okay, let's go. Baju saya ni sempit guys. Dekat sini dia sempit. Siapa suruh Padam Star? Okay, kita dalam keadaan MD sekarang ni. Penat, lapar juga nak makan. Kita balik kampung kita lah. Senang cerita. Sekarang dalam MD, kalau ada ping kita layan, kalau tak ada kita swipe. Wow,
steady abang lori ni. Liverpool lah guys. Liverpool. Steady, steady. Okay guys, kita berhenti rehat dulu sementara ini. Dah balik di kawasan kita ni. Berhenti rehat dulu. Kita off aplikasi. Tak pandai habis buat jalan lah. Inilah tu lah, ada hati pun senang. Okay, kita di Janggut ni, di Segambut SPPK. Alright, kilometer 95.7. Kita review lah alang-alang. Okay, current balance sudah low. Okay, current balance sudah low. Earnings 104.8. Ada 10 booking. Demand surcharge 36. Tol ada RM5 sepuluh sen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, alright. Masalahnya di sini, kredit wallet RM4.30. Tak ada lagi yang apa nama, GrabPay. Dah kena telan. Okay, kita rehat dulu. Kita rehat dulu. Kita tunggu Bro Alfi. Saya panggil Bro Alfi tadi, ajak dia makan. Mudah-mudahan dia tak jauh dari sini. Dengar-dengar dia di jalan Chan Shaolin. Okay, let's go. Baik guys, kita dah selesai rehat, makan dan sebagainya. Alhamdulillah. Baik, saya lebih kurang lah, jam pun sekarang sudah 4.09. Saya akan akhirilah vlog saya untuk hari ini, setakat ini. Ucapkan terima kasih kepada anda yang bersama. Dan insyaAllah kita jumpa lagi di vlog yang akan datang. Kepada anda yang belum lagi subscribe, mohon anda subscribe, bantu dan juga sokong agar saya dapat meneruskan usaha-usaha ini seterusnya, insyaAllah. Terima kasih. Itu sajalah untuk kita hari ini. Memandangkan waktu pun dah hampir 4.30. Okay. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye guys. Tak lama lagi kita akan bercuti sekejap juga. Bye bye. Subscribe.